Tuan-tuan, Imam An-Nawawi dalam teks yang saya bawa ni nak tunjukkan, nak buka mata tuan-tuan dan puan-puan. Sebab Imam An-Nawawi ni satu nama yang sangat ulung dalam dunia Nusantara ni. Bila disebut je nama Imam An-Nawawi, semua ustaz-ustaz sandar ke belakang. Okey, okey, okey. Imam An-Nawawi kata, okey lah, settle lah. Kalau Ibn Taymiyah, dah belasah je cukup. Ibn Qayyim dah belasah. Kan? Kalau kalau ulama Ibn Abdul Bar tak kenal, Ibn Rush, ahli falsafah tak pakai. Semua nak berbelasah. Imam An-Nawawi, okey, okey. Imam An-Nawawi, okey, okey. Oh, kan? Padahal Imam An-Nawawi ni mati muda je. Tak dah. Tak dah lama sangat dia mengaji. Mati muda. Mati umur 45 tahun. Eh? Ada orang kata kat saya macam mana tau. Dia kata, saya masih ingat, saya saja nak bawa satu isu tambahan ni sebelum saya terlupa. Saya masih ingat baru ni kan tak, kita nak aplikasikan ilmu, kita bawa isu walaupun sensitif, eh? Tapi kita tak beri kesimpulan, kita aja bawa nak faham dengan tajuk ni. Kan baru ni isu apa bai'ah talak tiga semua jadi kecoh kan. Tiba-tiba mufti Pulau Pinang duk kata tak sah bai'ah talak tiga tu. Talak tiga tu tak sah, tak jatuh. Mufti Pulau Pinang. Kalau Mufti Pelih cakap tu logik lah. Memang dia memang kontroversi sahaja. Ini Mufti Pulau Pinang pun sama juga. Mufti Pulau Pinang kata tak jatuh. Lepas tu adalah orang daripada parti yang kata jatuh bantah. Dia bantah bukan cara ilmiah. Dia kata dah. Mufti tak layak bagi pendapat dalam bab ini. Sebab dia bukan orang yang masuk dalam medan. Dia bukan ahli jamaah. So pendapat dia tak boleh dipakai. Betul. Kalau tuan-tuan bukan ahli PAS, tuan-tuan tak boleh pernah bagi pendapat. Tuan-tuan tak masuk politik kepartian, tuan-tuan tak boleh bagi pendapat dalam bab yang libatkan politik. Walaupun terlibatlah hukum. Agaknya bagi ustaz-ustaz yang macam inilah, Imam Nawawi ni tak layak cerita bab zawaj wa talak sebab tak pernah kahwin. Imam Nawawi tak kahwin tuan-tuan, tapi dalam kitab Radatu Talibin, cerita bab kahwin, macam kahwin. Tapi tak layak lah Imam Nawawi cerita buat kahwin ni. Tak layak. Apa punya karut lah jenis pemikiran tuan-tuan. Patutnya agama Islam ni layak untuk semua. Ada memang betul, ada jenis-jenis ilmu yang kamu tak terlibat dengannya, kamu tak boleh bagi pendapat yang tepat. Contoh, macam tuan-tuan tak pernah terlibat dalam kerja-kerja engineering, genetic engineering. Ulama' nak bagi pendapat, tak boleh, tuan-tuan tak pernah terlibat. Tapi walaupun tak pernah terlibat, boleh mengkaji tak? Boleh. Boleh tanya orang yang berpengalaman. Boleh. Kan? Ustaz-ustaz yang tak pernah kerja dengan Islamic Bank, boleh tak bagi ijtihad dalam banking? Ramai tuan-tuan. Ramai. Termasuk ahli syura, ada parti tertentu tu pun sama juga. Boleh pula. Tak pernah kerja dengan bank. Saya tak apalah, saya pernah kerja dengan bank. Kan? Boleh pula. Pening tuan-tuan. Ini semua adalah tak tepat. So kita kesal dengan cara-cara yang sebenarnya ketaksuban yang membahayakan, yang menghilangkan logik.